Assalamualaikum dan selamat sejahtera Jadi kami daripada kumpulan satu akan membentangkan tajuk Pengangkutan Lestari dan Mobiliti Bandar Jadi ahli kumpulan kami terdiri daripada saya Wan Muhammad Nabil bersama rakan saya Zak Fayaz, Firdanish dan Nur Arif Kita mulakan dengan pengenalan Pengangkutan ialah nadi utama pembangunan ekonomi dan sosial di Malaysia Namun, peningkatan bilangan kenderaan telah menyebabkan pelepasan karbon, kesesakan lalu lintas dan pencemaran udara. Jadi oleh itu, konsep pembangunan lestari diperkenalkan untuk menyeimbangkan keperluan mobiliti dengan kelestarian alam sekitar. Contohnya, negara seperti Norway berjaya mengurangkan emisi dengan penggunaan kereta elektrik EV melebihi 80% jualan kenderaan baharu. Objektif kajian kami adalah untuk yang pertama, mengenal pasti isu dan cabaran pengangkutan bandar di Malaysia. Yang kedua, menjelaskan kesannya terhadap alam sekitar, ekonomi dan masyarakat. Yang ketiga, menerangkan penyelesaian kejuruteraan serta teknologi hijau yang boleh dilaksanakan. Dan yang keempat, Mengaitkan dengan Malaysia Green Technology Master Plan 2017-2030 dan Matlamat Pembangunan Mampan SDG. Seterusnya, isu semasa dalam mobiliti bandar. Antaranya ialah kesesakan lalu lintas. Kini terdapat lebih 33 juta kenderaan berdaftar di Malaysia di bawah JPJ 2024. Sektor pengangkutan juga menyumbang 20% kepada pelepasan gas rumah hijau negara. Selain itu, masih ada ketidakseimbangan infrastruktur awam antara bandar besar seperti Kuala Lumpur dan kawasan luar bandar. Dari segi statistik, hanya 20% rakyat Malaysia menggunakan bas awam secara konsisten, manakala masa kesesakan di Lembah Kelang boleh mencecah 1.5 hingga 2 jam setiap hari. Ini menunjukkan kebergantungan tinggi terhadap kenderaan persendirian dan kurangnya pilihan mobiliti hijau. Jadi saya serahkan uh, maklumat seterusnya kepada Encik Z. Terima kasih Encik Nabil. Sekarang saya akan menerangkan punca utama isu pengangkutan bandar di Malaysia. Antara punca utama ialah urbanisasi pesat iaitu pertumbuhan penduduk di bandar yang menyebabkan permintaan tinggi terhadap kenderaan. Selain itu, dasar perancangan bandar kita masih kurang menekankan mobiliti hijau seperti laluan basikal ataupun zon tanpa kenderaan. Kos pemulaan teknologi hijau seperti EV dan bas elektrik juga masih tinggi dan yang paling penting kesedaran masyarakat terhadap penggunaan pengangkutan awam masih rendah. Seterusnya, kesan terhadap alam sekitar. Apabila pelepasan seperti CO2 dan nitrogen oksida NOx meningkat, ia menyebabkan pencemaran udara dan kesan rumah hijau. Kesan ini membawa kepada peningkatan suhu bandar ataupun urban heat island serta hujan asid yang menjejaskan biodiversiti. Sebagai contoh, Kuala Lumpur mencatatkan peningkatan suhu hampir 2 darjah Celsius dalam 2 dekad terakhir Dari sudut ekonomi Malaysia mengalami kerugian dianggarkan RM20 bilion setahun Akibat kesesakan jalan raya Selain itu, pengguna menunggang kos bahan api yang penyelenggaraan yang meningkat Manakala produktiviti pekerja menurun kerana perjalanan yang panjang Akhir sekali, kesan terhadap masyarakat Tekanan keletihan dan risiko penyakit pernafasan semakin meningkat. Masa bersama keluarga juga semakin berkurang. Dan berlaku ketidaksamaan sosial di mana penduduk bandar besar lebih mudah menikmati sistem pengangkutan moden berbanding penduduk luar bandar. Seterusnya, saya akan serahkan slide pembentangan ini kepada Encik Phil Danish. Terima kasih Encik Z. Saya Fidenish akan sambung dengan prinsip kejuruteraan dalam mobiliti lestari. Dalam kejuruteraan, kita menekankan konsep kecekapan tenaga dan reka bentuk hijau. Sebagai contoh, kenderaan masa kini direka dengan bahan ringan dan aerodinamik untuk mengurangkan penggunaan bahan api. Selain itu, sistem automasi dan AI digunakan untuk mengawal trafik secara pintar. Contohnya, lampu isyarat adaptif di Kuala Lumpur yang mampu mengurangkan kesesakan semasa waktu puncak. Antara teknologi hijau yang digunakan ialah kenderaan elektrik EV seperti Tesla dan Proton Smart yang pertama yang dapat mengurangkan pelepasan karbon. Kedua, bas elektrik dan hybrid yang telah digunakan di Pulau Pinang dan Iskandar Malaysia yang ketiga, aplikasi e-mobility seperti Grab, Beam dan DigoRide yang mengalakkan share mobility. Sebagai kajian kes, Iskandar Malaysia Low Carbon Society Blueprint 2030 merupakan inisiatif bandar rendah karbon pertama di Malaysia. Ia memberi fokus pada penggunaan bas elektrik, laluan basikal, zon hijau tanpa kenderaan serta infrastruktur pengecas EV Hasilnya, wilayah ini mensasarkan pengurangan 40% pelepasan gas rumah hijau menjelang 2030. Di peringkat dasar, Malaysia Green Technology Master Plan 2017-2030 dan Dasar Pengangkutan Negara 2019-2030 menekankan konsep Moving People Not Vehicle. Sementara itu, di peringkat global, Matlamat pembangunan mampat SDG seperti SDG 9, industri, inovasi dan infrastruktur, SDG 11, bandar dan komuniti lestari, SDG 13, ringankan iklim. Semuanya menekankan kepentingan pembangunan sistem mobiliti hijau. Seterusnya, saya akan menyerahkan slide ini ke Encik Arif. Terima kasih Encik Firdenish saya, Nur Arif Bintu Kiran akan meneruskan dengan cabaran pelaksanaan antara cabaran utama ialah kos pembangunan istaf struktur hijau yang tinggi. Contohnya, membina stesen pengecas EV di seluruh negara. Selain itu, masih terdapat kengkangan teknologi, kurangnya tenaga mahir dan penerima masyarakat yang perlahan terhadap sistem pengangkutan awam. bagi cadangan penyelesaian kerejutan kerajaan dan sektor swasta boleh membina rangkaian pengecas EV nasional di setiap lebur raya utama meluaskan trasi oritik di parlimen TOD supaya rakyat tinggal berdekatan stesen pengangkutan awam menghasilkan bas elektrik tempatan melalui kerjasama R&D university menggunakan bahan turapan hijau grip asphalt dan meningkatkan sistem kawalan trafik berasaskan AI bagi kecekapan laluan. Antara faedah jangka panjang ialah pengurangan emisi, penggunaan tenaga yang lebih efisien dan peningkatan kualiti hidup rakyat bandar. Selain itu, pengangkutan hijau juga membuka peluang kepada ekonomi hijau seperti industri pembuatan EV dan tenaga boleh diperbaharui. Sebagai jurutera masa depan, kita memainkan peranan penting untuk mereka bentuk sistem pengakutan yang hijau, selamat dan mampat. Kita juga bertanggungjawab menilai kesan alam sekitar bagi setiap projek yang dijalankan. Kesimpulannya, pengakutan lestari bukan sekadar isu alam sekitar tetapi juga tanggungjawab sosial dan ekonomi negara. Dengan penerapan kejuruteraan hijau dan sokongan dasar kerajaan, kita mampu membina Malaysia redah karbon dan mampat menjelajah 2030. Sekian dari saya, Nol Arif Berintu Kiran. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Andai tersilap tutur bicara, jari disusul maaf dipinta. Sekian dari saya.